Lautan saya ke Negeri Perak pada kali ini ada kelainan sedikit, di mana saya memilih untuk naiki perkhidmatan ETS dengan tujuan supaya saya dapat meninjau perkhidmatan ini. Setelah saya dapat peluang untuk bertemu bual dengan penumpang-penumpang, mereka semua mengatakan bahawa mereka amat berpuas hati dengan perkhidmatan ETS, di mana mereka dapat sebuah perkhidmatan yang efisien, selamat dan juga dengan kos yang amat berpatutan. Mana saya nak tuju, akhirnya kawan-kawan saya jumpa Perdana Menteri. See you in person. Where are you from? I'm from Puchong, sir. Puchong? Yes, I'm going to Ipoh. He was very casual, the Prime Minister was very casual and we both managed to share some experience. Sehubungan dengan ini, pihak KTMB telah pun menerima 10 set ETS yang baru pada tahun 2015 dan pada tahun sudah telah merekodkan sejumlah 3 juta penumpang yang menggunakan perkhidmatan ini. Saya percaya perkhidmatan ini perlu dikembangkan lagi kerana ianya merupakan satu yang memberi banyak keselesaan pada para penumpang. Mudah-mudahan kerajaan dapat merancang pembangunan yang lebih besar kepada perkhidmatan ini pada masa yang akan datang, insyaAllah.